Sekarang ni saya nak tunjuk macam mana nak buat nasi kromo, iaitu nasi minyak Thailand. Okey, bahan-bahan untuk nasi adalah 4 biji bawang bawang merah dipotong halus, 1 inci halia, 1 kub ayam, 4 rempah 4 sekawan, ketumbar 1 sudu besar, and then daun bay. Lepas tu ini rempah apa? Alamak, lupa lah. Okey, ni sebut kurma dalam lebihkan 2 sudu besar dan juga pewarna kuning ya. Ini beras mati yang telah direndam selama 20 minit, iaitu kita pakai 4 pot ni. So air pun dengan susu cair nanti kita pakai banyak ni juga 4. Okay, kita pakai susu Carnation ni lebih kurang 1 pot tadi. Okey, 4 ketul ayam. Air 3 pot warna kuning dan 1 pot susu. Itu saja untuk nasi. Untuk nasi dia, kita panaskan 2 sudu besar mentega ataupun butter ataupun minyak sapi untuk menumis. Yang ni beras kita dah siap cuci, dah siap rendam. So letak dalam periuk siap-siap. Nanti kita tumis ni, lepas tu kita terus letak dalam ni. Okay, sekarang kita masukkan bahan penumis. Dia yang kacau. Okay, kita masakkan dia. Kasih dia kuning, kekuningan ya, bawang tu. Bawang dia garing sikit. Alright, sekarang bawang dia dah kuning sikit, kita masukkan rempah kurma. Sebab kalau ada rempah kromok tu boleh pakai. Tapi saya tak ada, saya pakai rempah kurma lah. Okey, kacau. Okey, kemudian kita boleh masukkan ayam. Kacau dulu ya. Okay, kita boleh masukkan air dan juga susu. Susu 1 pot ya. Okay. Lepas ni kita boleh terus letakkan pewarna kuning. Ambil sikit je pewarna kuning. Okay. Hop. Kita kacau. Lepas tu kita letak garam ya. Kita rasa dan letak garam. Menggelegak macam ni, kita boleh tutup api lah. Masukkan dalam nasi ni. Oh, panas. Api ya, panas. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Masuk dalam ni. Dengan ayam-ayam tu sekali masuk. Okay. Kemudian kacau dia dulu. Lepas kita letakkan ayam tu belah bawah. Alright. Yes. Okay, lepas tu kita boleh tutup lah. Okey, ini untuk sambal dia, tomato 1 biji, 1 biji lada hijau, 6 biji lada merah. Lepas tu ini 2 ulas bawang putih. Okey, mari kita start. Sin pula dia punya bahan sambal. Masuk semua. Masukkan air masak, gula dan garam. Tadi yang kita dah mesin tadi, kita masak sekejap atas dapur ya. Okey, masukkan. Kita masak sekejap atas dapur. Perap ayam, ayam berempah, lada putih, ketumbar, lagi ni, jintan manis, bawang putih 4 ulas dengan halia.
Dan ni untuk ayam mas kita goreng tu. So ni ayamnya. Ini untuk sambal. Ayam dulu ni mesin. Mesin. Per ayam ni kita mesin. Mesinkan dia, letak air sikit. Untuk ayam, tadi kita yang mesin tadi. Lepas tu, letak rempah kari. Tak kisahlah, ikan ke ayam ke. Lepas tu, garam. So, kita gauja. Dan perap seketika. Kita panaskan kuali untuk goreng ayam. Tips untuk mengelakkan ayam tu melekat dekat kuali, kita letakkan setengah kuping. Contoh, biar dulu. So yang ni kita akan letakkan sedikit tepung jagung dan juga tepung beras. Kita gaul, letak dalam kari tadi ya. Lepas tu kita goreng. Macam ni, satu sudu tepung jagung, satu sudu tepung beras. So kita gaulkan. Kuali kita dah panas. Kalau macam tu. Kalau nak rasa dia seimbang, kita letak garam dan gula lah. Sama gula sikit. Okay. Untuk ni. Okay. Okay, dah panas tu. So, kita boleh masukkan ayam kita. Okay, kasih dia masak. Kita tengok nasi kita ya. Tada. Macam tu ya. Yang tu saya letak daun ketumbar. Sikit lagi nak masak. Okey, ni kita punya ayam. Ni ayam goreng tu yang dah masak lah. Okey, tu guys. Satu batch ni belum masak. Lepas tu kita boleh makan.